Sakap di makan si Maika. Ya betul Rahman. Wow. Udum. Kurpa mata. Ye, hai Rahman. Hai anji ya bire ya kati ai. Temanan. Hei, hai teman. Hai, baju apa kam? Hei, nak ramah. Hei, ada kong apa kam? Kuam. Tarik apa kam? Oh, boleh. Kenapa baju belum? Kawi di rumah ikan. Kemawi di rumah. Mancing di rumah ikan. Kalau rabun, kalau rabun. Soa. Kami malang. Eh, heram malang. Gambar halo di Rahman. Kira kamu tegur, tapi em naik. Thank you.
Alinga, ayo. Alhamdulillah hasil labu rumput rumah ikan. Hasil labu di rumah ikan dapat 10 bibir, alhamdulillah kan. Ikan-ikan ekspor cakap batu hitam.